Dan ini dia pertikaian sikit. Awak juga seorang pelakon daripada filem Chun. Faiza Eli daripada filem Chun. Cuba kita dengar sikit. Hey, bedoh garik. Apa? Hang tu muka lah macam jamban tak siap. Ha, baju macam tudung tingkap. Ha, buat ada hati mau kat atas ni. Kalau hang rasa hang terer, hang jom pergi merempik dengan aku tengok. Kalau hang menang, malam ni juga aku sendiri pergi hebat atas untuk kali bagi hang pamit kat ada berani. Ha, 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 ha. Ya, itu betul. Itu memang filem Chun. Tapi kalau awak buat real life boleh ke macam tu? Hai, saya Faiza Eli. Ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada guru-guru seluruh Malaysia. Terima kasih banyak-banyak yang menjadi pendidik kepada kami semua. Terima kasih. Kepada anda semua, kalau nak tahu pasal Suria FM, anda bolehlah layari laman web Suria FM www.suriafm.com.my ataupun boleh juga follow diorang di Facebook, Instagram dan juga Twitter di Suria FM Radio.